A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, di hari Jumaat bulan Ramadan tahun ini kita dapat bersama-sama kembali. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita sehingga kita dapat menyempurnakan Ramadan kita tahun ini dengan baik insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa kita berharap agar Allah pertemukan dengan malam Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan seperti yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat yang akan menjadi tumpuan perbincangan kita pada kali ini, yaitu ayat 11 sampai ayat 14. Saya akan baca dan terjemahkan. Ampun boleh baca juga di rumah dan tengok terjemahannya ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Shadaqallahul azim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dengan air hujan itu Dia menumbuhkan untuk kamu tanaman-tanaman, zaitun, kurma, anggur dan segala macam buah-buahan. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi orang yang berfikir. Dan Dia menundukkan malam dan siang, matahari dan bulan untukmu. Dan bintang-bintang dikendalikan dengan perintahnya. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang mengerti.
Dan dia juga mengendalikan apa yang dia ciptakan untukmu di bumi ini dengan berbagai jenis dan macam warnanya. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang mengambil pelajaran. Dan dialah yang menundukkan lautan untukmu agar kamu dapat memakan dagingnya yang segar darinya. Dan dari lautan itu kamu mengeluarkan perhiasan yang kamu pakai. Kamu juga melihat perahu berlayar padanya. Dan agar kamu mencari sebagian karunia-Nya. Dan agar kamu bersyukur. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, surah An-Nahl dinamakan juga dengan surah apa kita kata sebelum ini? Dengan surah An-Ni'am. Surah yang menzahirkan kepada kita nikmat-nikmat Allah. Maka pada ayat-ayat yang kita baca tadi itu, dari segi tafsirannya Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjukkan kepada kita nikmat-nikmatnya yang berbentuk hissiyah, yang dapat kita lihat, yang dapat kita perhatikan. Kita gunakan salah satu daripada panca indera kita untuk memahami dan memperhatikannya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjukkan kepada kita nikmat air, yang dengan air tersebut boleh menjadikan tumbuh-tumbuhan kita tumbuh dengan baik. Maka adalah pokok zaitun, ada pokok kurma, ada pokok anggur dan buah-buahan yang lain. Dan itu bagi orang-orang yang bertafakur, bagi orang-orang yang berfikir, menjadi pelajaran yang berharga baginya untuk memahami kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah menambah lagi nikmat yang telah diberikan kepada kita dan diingatkan kita bahawasanya ini adalah nikmat Allah juga. Apa itu? Yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala tundukkan malam dan siang, matahari dan bulan serta bintang-bintang. Tunduk di sini menurut tafsir ulama adalah kita boleh memanfaatkannya. Kita ketahui bahawasanya matahari, bulan, bintang, siang dan malam, dia tidak ada keinginan, dia tidak ada kemahuan seperti mana kemahuan kita manusia. Kalaulah matahari, bulan, bintang, siang dan malam ini ada kemahuan seperti kita manusia, maka sudah tentu tuan-puan dikasihi sekalian, dia boleh komplain seperti mana kita komplain, kan? Ataupun merajuk seperti mana kita merajuk. Alah, hari ini aku tak nak keluar lah, kata matahari. Agak-agak macam mana tuan-puan lagi sekalian? Kita anggap dah pagi dah, ternyata matahari tak keluar-keluar lagi. Tapi kata Allah memang dah jadikan matahari itu mudah bagi kita untuk memanfaatnya, sehingga dengan matahari dan bulan tersebut kita boleh mengukur waktu. Mengukur masa. Berubah dia pun berubah yang boleh kita predik ataupun boleh kita ramalkan, kan? Sehingga muncullah satu ilmu namanya ilmu falak. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala jelaskan itu merupakan salah satu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang perlu kita syukuri, adanya matahari masih bersinar lagi. Ketika datang malam ada bulan dan bintang, itu satu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bagi orang-orang yang berfikir, orang-orang yang boleh memahami, ya'qilun, dia akan rasa itu adalah satu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang nikmatnya. Kalau tadi diceritakan tentang nikmat yang ada di langit dan daratan di bumi, dan ditambah lagi tentang apa yang ada di bumi dengan menyebutkan wa ma dzara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanuhu. Apa yang ada diciptakan oleh Allah di muka bumi ini macam-macam pula jenisnya.
Tumbuh-tumbuhan yang ada macam-macam spesies dia kan. Binatang pun macam-macam spesies dia. Macam-macam warna dia, macam-macam bentuk dia. Berbagai-bagai. Menunjukkan tuan-puan dan kasih sekalian, makhluk ciptaan Allah di bumi ini banyak dan pelbagai jenis. Dan pada yang demikian itu terdapat ayat atau terdapat tanda kebesaran Allah juga bagi kaum yang yadhakkarun. Yadhakkarun, saya tak ingin jelaskan detail dulu, adalah orang-orang yang mengambil peringatan dan pelajaran daripada itu semua. Itu nama makna yadhakkarun pada asal dia. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang nikmatnya yang ada di dasar lautan. Ternyata nikmat Allah bukan hanya ada di langit, ada di daratan, di atas bumi, akan tetapi juga nikmat Allah yang ada di laut, di dalam perut laut. Yang kita tahu laut ini sebenarnya luas, dia lebih luas daripada daratan. Kan? So Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwasanya di dalam laut itu terdapat nikmat Allah juga, maka Allah tundukkan juga, hati kata dimudahkan kita untuk mengambil manfaat daripada laut itu, sehingga apa? Litakulu minhu lahman tariya. Di antara manfaat yang boleh kita ambil daripada laut adalah, iaitu kita ambil ikan, yang kita jadikan makanan, lauk bagi hidangan kita. Dan di antaranya lagi di laut itu boleh kita ambil juga adalah permata. Kita tahu di antara permata atau sesuatu yang berharga bernilai itu ada dalam bentuk mutiara, kan? Mutiara itu berasal daripada dasar laut. Maka ia kita jadikan sebagai perhiasan untuk kita berhias. Dan Allah Subhanahu wa taala jelaskan bahwasanya di ujungnya bahwasanya isi laut itu boleh kita jadikan sebagai sumber pencarian kita, sumber kehidupan kita. Walitabtaghu min fadlih, untuk kamu boleh mencari kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi di ujung Allah Subhanahu wa taala inginkan daripada semua nikmat itu apa dia? La'allakum tashkurun. Ini dia. Di ujung ni sangat penting, bahwasanya semua nikmat yang Allah sebutkan itu Allah minta di akhirnya agar kita bersyukur. Maka nilai akhir yang Allah inginkan daripada nikmat itu adalah syukur. Maka jika kita teringat apa yang Allah ada di muka bumi ini semua tuan-puan asbab yang boleh kita jadikan untuk bersyukur. Jadi untuk bersyukur itu bukan hanya duit yang kita dapat. Untuk jadi bersyukur tuan-puan, kita boleh jadikan apa yang ada di sekeliling kita ini sebagai asbabnya. Maka sangat sangat tak betul apabila kita hanya menjadikan asbab bersyukur kita adalah rezeki yang kita dapat je dalam bentuk uang pamannya, atau dalam bentuk makanan. Apabila kita tak dapat makanan, maka kita rasa kita tak bertuah, kita tak beruntung, kita tak perlu bersyukur kalau begitu. Tidak. Sebenarnya nikmat Allah yang lain yang Allah bagi. Lihatlah matahari dan bulan yang kita dapatkan. Itu pun menjadi asbab untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, itu dari segi tafsir ayat kita. Maka yang menjadi perbincangan utama dalam kuliah kita ini adalah apa? Kita nak tadabbur dia. Saripati yang boleh kita ambil daripada ayat ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebelum kita masuk pada tadabbur ayat ini, saya ingin menjawab ada satu soalan yang dikemukakan kepada saya selepas habis kuliah semalam, iaitu tentang konsep tawakal yang ada saya highlight pada pertemuan lepas.
kata soalan ini adalah, Ustaz, apa hubungan tawakal yang Ustaz jelaskan? Kalau tuan-puan ingat, tawakal yang saya jelaskan pada tuan-puan ya, berbeza sedikit daripada kebanyakan yang orang tahu. Dan itu saya jelaskan berdasarkan pada ayat Al-Quran. Saya boleh ingat lagi ayat yang jadikan dalil untuk tawakal yang saya sebutkan itu. Tawakal hendaklah bermula pada bila? Pada waktu kita dah membulatkan tekad kita. Ya? Maknanya di awal kita nak buat sesuatu. Waktu kita dah berazam nak buat sesuatu. Ya kan? Nah, itu dalam mana? Dalam surah Ali Imran ayat 159. Saya dah sebutkan. Ya? فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Kalau kamu sudah berazam, tawakallah kepada Allah, dan sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertawakal. Orang yang macam ni Allah suka. Jadi masa dia nak mula buat satu apa yang baik, maka dia bertawakal pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Perlu tuan-puan ketahui, tawakal ini adalah amalan qalbi nama dia. Saya sebut amalan qalbi. Kita ada dua amalan, amalan zahir, dan amalan batin, atau namakan juga dengan amalan qalbi. Amalan zahir ni namakan juga adalah amal jawarih. Amal yang zahir ni nama dia juga apa? Amal jawarih. Amalan batin namakan juga dengan apa? Amalan qalbi. Saya tulis. Amalan zahir sama dengan apa? Amalan jawarih. Jawarih maknanya anggota badan kita. Amalan batin sama dengan apa? Amalan qalbi. Apa amalan qalbi? Amalan hati. So kita ada dua jenis amalan. Jadi amalan zahir ini adalah itu amalan yang dibuat oleh anggota badan kita. Dibuat oleh mata kita, dibuat oleh telinga kita, dibuat oleh mulut kita, dibuat oleh tangan kita, dibuat oleh kaki kita. Anggota badan kita. Ini nama dia apa? Amalan zahir. Maka hasil daripada amalan zahirnya pada itu, mata kita melihat, kan? Telinga kita mendengar, mulut kita bercakap atau menyebut sesuatu, tangan berbuat, kaki berjalan. Ini adalah amalan zahir. Amalan batin apa dia? Amalan yang berkaitan dengan hati kita. Maka salah satu daripada amalan batin ini adalah tawakal. Tawakal ini menggantungkan harapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dalam hati ini. Ini dalam hati, Maka ada orang salah faham tentang tawakal ini, yang mana ketika dia bertawakal, maka dia duduk diam je lagi. Dia tak nak dengar, dia tak nak lihat, dia tak nak bercakap, dia tak nak berbuat, kan? Dan dia tak nak berjalan. Duduk relax je. Kau buat apa tu? Aku duduk bertawakal, kata. Ada ke betul tu? Itu tak betul. Itu awak sebenarnya sedang pemalas, kan? Sedang mengamalkan amalan malas. Okey, tawakal bagaimana dia? Tuan-puan dan puan, tawakal yang betul adalah hati kita ini bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menyerahkan hasil apa yang akan jadi daripada usaha kita ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita berkeyakinan Allah pasti akan memberikan yang terbaik kepada kita. Dan dari segi fizikal dia macam mana, dari segi amal kita terus buat. Kita terus bekerja.
Kita perlu mendengar, kita perlu melihat, kita perlu bercakap, kita perlu bertindak. Jangan duk diam. Kalau awak kata bertawakal, tetapi awak duk diam, itu ada satu yang hampir dekat dengan namanya tawakul nama dia. Ini beza ya. Tawakal dengan tawakul. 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 Tawakul ni adalah, bahasa kita dia adalah pasrah. Nak macam mana? Dah macam tu. Tak boleh nak buat apa-apa dah. Ini nama dia tuan-puan kata, tawakul. Dia tak berbuat apa-apa. Maka oleh itu ketika seseorang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tetap aktif. Dia tetap berusaha. Maka Rasulullah SAW berkata kepada seorang lelaki yang datang jumpa Rasulullah SAW mengendarai unta dia kan. Ketika sampai dekat Rasulullah SAW dan dia bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, adakah unta saya ini perlu saya ikat atau saya lepaskan saja dan saya bertawakal pada Allah?" Gitu. Agak-agak apa jawab Nabi, tuan-tuan? Jawab Nabi apa dia? Ikat dan tawakal pada Allah. Apa maksud dia? Dari segi zahir, tangan engkau tu kena berfungsi. Ikat. Ya. Ikat itu merupakan satu asbab untuk engkau bertahan. Ya. Dan tawakal itu amalan hati engkau. Ketika engkau dah ikat tersebut, engkau serah pada Allah. Ya Allah, aku yakin engkau akan jaga. Semua ada dalam penjagaan engkau. Engkau adalah pelindung. Kan? Barulah kita akan cakap, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya. Jadi oleh itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat bahwasanya tawakal itu mesti bersamaan dengan usaha. Mesti diiringi oleh usaha. Ya. Tak boleh kita serah saja. Ya. Maka oleh itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini sangat perlu kita fahami, ya, untuk menjadi mukmin produktif, tuan-tuan. Jadi kita perlu grab hidayah-hidayah yang Allah Subhanahu wa taala sebarkan depan mata kita dan bertindak. Dalam masa bertindak, hati kita tak pernah terputus daripada Allah akan tolong aku, Allah akan bantu aku, Allah akan sempurnakan urusan aku, Allah akan jadikan hasilnya lebih baik insya-Allah. Ini nama dia tawakal, tuan-tuan. Ya? Jangan kita bertawakal dengan cara kita buat suka hati kita dulu. Ikut kepala kita, ikut nafsu kita, dah tak terdaya lepas tu, dah ya Allah, aku serahkan engkau, aku tak reti lagi dah. Kau buatlah kau pun nak. Itu tak yang selalu difahami oleh orang ketika memahami tawakal ataupun hendak bertawakal. Itu salah. Salah. Itulah yang menjadikan umat Islam kadang-kadang, tuan-puan dan kasih sekalian, bertindak tak sesuai dengan apa yang Allah minta. Ya. Maka di tengah suasana kita sekarang ini, tuan-puan, kita sangat penting faham ini. Kita dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan musibah ini, dengan wabak yang menimpa ini. Ya? Kita sebagai orang beriman, dalam suasana seperti ini, kita perlu ada tawakal tak, tuan-puan? Perlu ada tawakal. Tawakal, ya Allah, kau tolonglah aku, ya Allah, agar keluar daripada wabak bencana ini dengan selamat. Ya kan? Tapi dalam masa yang sama, kita perlu bertindak. Maka ada orang memperlekehkan, tuan-puan. Kenapa kita nak kena duduk di rumah? Pergilah ke masjid, berjamaah lah. Ya kan? Kenapa kita nak tinggal? Ini orang yang tak faham prinsip tawakal tu. Kita
Ambil asbab. Tawakal yang betul adalah kita mengambil asbab. Al-akhzu bil asbab nama dia. Segala sesuatu Allah Subhanahu wa taala jadikan di muka bumi ini ada asbab-asbab dia. Atau dalam bahasanya adalah rule dia. Ada regulation dia. Kalau engkau buat ini akan jadi macam ni. Kalau awak lakukan ini, awak akan dapat hasil seperti ini. Kan? Atau namakan dengan hukum sebab akibat. Kausa. Jadi, Rasulullah SAW pun seperti itu juga. Maka ketika berlaku wabak pada zaman Nabi, Nabi perintahkan orang yang ada di tempat itu jangan keluar. Dan orang yang ada di tempat lain jangan masuk tempat tu. Sebab apa? Ketika awak berada di tempat yang lain, di tempat yang selamat, kemudian awak pergi ke tempat yang tidak selamat, awak boleh kena wabak juga. Walaupun iman awak sekuat mana pun. Awak tetap akan kena. Sebab itu adalah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Secara asasnya, melainkanlah tuan-puan Allah berkehendak lain, dan itu Allah pilih-pilih saja. Kadang-kadang Allah batalkan hukum kausalitas itu untuk menunjukkan kepada kita mukjizat Allah Subhanahu wa taala, seperti yang berlaku pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketika Nabi Ibrahim dimasukkan ke dalam api, secaranya api membakar. Betul tak? Dinyalakan api akan terbakarlah. Tetapi Allah ingin menunjukkan mukjizat. Tapi kita semua ini nak dapat mukjizat. Macam mana? Sembahyang pun tak betul ni kan? Khusyuk pun tak ke mana? Macam mana kita nak dapat mukjizat? Mukjizat itu hanya untuk Nabi dan Rasul saja. Kalaupun tak pun ada ma'unah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Itu pun tak semua. Itu adalah pada orang beriman yang sungguh-sungguh. Tuan-tuan perempuan kata. So oleh itu, apa yang saya sebutkan tadi, penjelasan kepada prinsip tawakal yang sangat penting kita fahami dengan baik. Jadi tuan-puan kasih sekarang, ketika kita dah faham hidayah Allah Subhanahu wa taala, kita kena berusaha. Di antara usaha yang perlu kita lakukan dalam ayat yang kita dah baca tadi, tuan-puan dikasih sekalian, ada beberapa. Tolong garis bawahi daripada ayat tersebut, terutama ujung-ujung ayat tersebut. Satu, tuan-puan, yatafakkarun. Ini usaha yang perlu kita lakukan. Yang kedua adalah yaqilun. Garis bawahi perkataan tu. Yang ketiga adalah yadzakkarun. Dan yang keempat adalah tashkurun itu. Ini. Jadi ketika hidayah Allah dapat kepada kita, kita kata sebelum ini hidayah itu umpama benih yang perlu kita jaga dan perlu kita pelihara. Dan di antaranya adalah yang perlu cara kita menjaga dan peliharanya, iaitu kita yatafakkarun, yaqilun. Kemudian apa lagi? Yang ketiga, yadzakkarun. Yang keempat apa? Yashkurun. Okey. Kak Syarifah yang bertanya tentang konsep tawakal. Jelas? Ya, jelas. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bagi yang hadir kat sini, dia jelas bagi dia. Baik. So, tuan-puan dikasih sekalian, yang empat ni, yang kita boleh ambil daripada ayat kita ni dulu. Yang mana ketika hidayah kita dapat, tuan-puan, kita kena mengambil satu usaha. Usaha itu dalam bentuk yatafakkarun. Yaqilun, yatadzakkarun, kemudian yashkurun ataupun tashkurun pada ayat tersebut. Baik. 4 perkara ini perlu saya terangkan. Tuan-puan selalu jumpa berulang kali dalam Al-Quran, tapi kadang-kadang kita tak perasan dan kita tak tahu makna apa yang dimaksudkan
daripada perkataan-perkataan tersebut. Baik, semalam saya ada menyentuh tentang yatafakkarun, ya kan? Tuan-tuan puan dikasih sekalian, saya perlu menjelaskan satu asas untuk tuan-tuan faham. Dan ini berdasarkan sains sebenarnya, ya. Tuan-tuan dikasih sekalian, untuk dapatkan satu ilmu, dia ada 4 tahapan, ya kan? Satu tuan-tuan, tahapannya dinamakan perlu ada data ataupun data, ya kan? Data itu apa itu? Perkara-perkara yang ada, ya kan? Yang terjadi. Data tersebut perlu diolah menjadi apa? Informasi, maklumat. Maklumat. Information. Dari data dia menjadi apa? Information. Tentu untuk menjadi data menjadi information perlu adanya explanation. Penjelasan kepada data tersebut dijelaskan, maka dia jadi maklumat. Selepas ada maklumat, barulah ada nama dia knowledge. Atau knowledge. Itu apa? Ilmu pengetahuan. Itu tingkatan. Itu tingkatan yang ketiga. Tingkatan keempat apa dia? Orang kampung saya cakap nama dia wisdom. Gurau je, ya. Terror kampung Ustaz, Wisdom apa dia tu? Kebijaksanaan. Wisdom. Ya. Jadi di atas knowledge ada nama dia wisdom. Kebijaksanaan. Wisdom ini dalam Al-Quran diungkapkan sebagai hikmah. Nama dia apa dia? Hikmah. Knowledge dalam Al-Quran namanya ilmu. Ya. Ilmu, ya. Jadi ada 4 tu. Tulang balik. Satu apa? Data. Kedua apa? Maklumat ataupun informasi, ya. Ketiga apa? Barulah jadi ilmu ataupun knowledge. Yang keempat apa? Wisdom ataupun hikmah. Ya. Tuan-tuan dikasih sekalian, sebenarnya seorang beriman dituntut untuk sampai kepada peringkat wisdom tadi sebenarnya. Kita kena bijak. Kita kena bijaksana, ya kan? So, tuan-tuan dikasih sekalian, saya sebutkan perkara ini untuk kita faham prinsip yang Allah sebutkan dalam ayat yang kita bincangkan ini. Baik, saya semasa PhD diterangkan perkara ini dan kita faham prinsip ini, tuan-tuan. Dan biasanya kita dalam kajian perlu ada data. Data ini apa perlu kita lakukan? Kita kumpul. Ya. Kita kumpulkan data-data tersebut sehingga data itu, ya, ada banyak dah. Kemudian kita nanti akan ada nama dia pembahagian-pembahagian. Ini data tentang ini data tentang ini data tentang itu. Ya. Maka apabila dah jadi data, dia jadi ini ni pasal ini saja, dia menerangkan ni, menerangkan itu. So kita jadilah maklumat bagi kita. Inilah dia, kan? Ya. Bahagian ni macam ni, begini-begini. Jadilah jadi maklumat, tuan-tuan kasih sekalian. Apabila dah terkumpul maklumat, apa yang perlu kita lakukan? Kalau dalam kajian apa nama dia tu? Sains yang ini, sosiologi, ya kan? Kita akan baca tu maklumat tersebut. Kita akan baca mana yang perlu kita interview, kita pergi interview. Kita dengar daripada dia. Ya? Ya? Dan ketika kita melakukan interview, kita melakukan
apa dia tu, bacaan tadi, ya. Tuan-puan kata saya, kita menggunakan apa tuan-puan? Kita menggunakan salah satu dari panca indera kita. Kita menggunakan telinga kita, kita menggunakan mata kita, ya kan? Yang merupakan sumber kepada ilmu. Ya. Maka perlu tuan-puan ketahui, apabila kita menggunakan panca indera kita ini, telinga kita ini, mata kita ini untuk memahami sesuatu, itu nama dia ya'qilun. Apa nama dia? Ya'qilun. Siapa tu ya'qilun tu? Ya'qilun apa dia? Yaitu menggunakan salah satu panca indera kita untuk memahami sesuatu. Jadi apabila kita menggunakan telinga kita untuk faham sesuatu, maknanya kita dalam proses ya'qilun. Apabila kita menggunakan mata kita untuk menyaksikan sesuatu, meneliti sesuatu, namakan ya'qilun. Hasilnya itu akan jadi ilmu. Itu akan jadi apa? Ilmu. Knowledge tadi. Ingat, data, informasi ataupun maklumat, kemudian apa? Knowledge. Di ya'qilun menghasilkan knowledge ataupun ilmu. Nah, dengan cara apa? Dengan cara menggunakan salah satu daripada panca indera kita, deria kita yang ada. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, kalau tuan-puan tengok, summum bukmum umyum fahum la ya'qilun, kata Allah. Summum bukmum umyum fahum la ya'qilun. Summum, bisu. Bukmum, pekak, ya, tuli. Umyun, buta. Fahum la ya'qilun. Mereka itu tidak ya'qilun, kata Allah. Apa ya'qilun? Tidak menggunakan itu tu. Apa nama itu? Sumber asal. Bahan asal untuk mereka dapatkan ilmu, dapatkan kefahaman. Jadi yaqilun dia berkaitan dengan deria kita. Okey. Dan hasilnya nanti akan jadi apa? Akan jadi ilmu ataupun knowledge. Saya berfalsafah banyak ni. Tuan-tuan faham ke? Data, maklumat, betul. Kak Nuliza, saya break sikit sengaja. Saya takut nanti bukat bagi tuan-puan. Nanti batal puasa. Maksud dia adalah tuan-puan pening kepala. Tuan-puan ni ilmu pengetahuan dan hikmah, betul. Okey, soalan yang di luar sikit saya tak ingin sentuh ya. Saya cuba untuk kaitan dengan apa yang kita terangkan. Apa yang kita kaji ya. Okey, alhamdulillah faham. Terror belaka ni, hebat-hebat belaka ni anak murid ni sini ni. Ya, alhamdulillah faham. Okey, good. Jadi, ini tuan-tuan kena ingat. Jadi yaqilun bermakna menggunakan deria-deria, ya. Maksudnya adalah anggota badan kita ini untuk memahami sesuatu. Ya. Untuk memahami sesuatu. Dan apabila tuan-puan faham, dapat satu kesimpulan dari sesuatu yang tuan-puan dapat melalui pendengaran tuan-puan, penglihatan tuan-puan dan tangan tuan-puan raba mana kan, maka tuan-puan menghasilkan satu ilmu nama dia. Sebenarnya ada ilmu tak? Kalau sekiranya tuan-puan tulis, itu dah jadi ilmu yang boleh tuan-puan wariskan. Sayang kita orang Melayu tuan-puan tidak menuliskan apa yang dia lihat, apa yang dia dengar, apa yang dia perhatikan. Ya.
Sehingga apa? Sehingga kata orang Melayu ni tak ada ilmu. Mak Saleh kenapa? Ataupun orang barat, tuan-puan dan kasih sekalian, mereka menyimpan banyak ilmu sekarang ini sebab apa? Apa yang mereka lihat, apa yang mereka dengar, apa yang mereka rasakan, mereka tulis. Jadilah perbendaharaan ilmu mereka banyak. Orang kita banyak menyembang. Kalaulah apa yang awak sembang tadi tu awak tulis, itu jadi knowledge sebenarnya. Jadi ilmu sebenarnya. Maksudnya tak tulis. Ya? Dan ada satu proses peringkat ilmu namakan tuan-puan dan sekalian. Ya? Setelah dia tulis tersebut, ya? Kemudian ada satu proses nama dia analyze, ya kan? Itu ada satu peringkat lagi, analisa, ya. Analisa mana menghubung kaitkan antara satu perkara dengan perkara yang lain. Ya? Sehingga kita mendapatkan satu kefahaman. Ini yafhamun. Ada dalam ayat lain yafhamun. Ya? Jadi ada yafhamun, dapat satu kefahaman, satu konsep yang kita boleh dapatkan daripadanya. Ya, itu nama dia yafhamun. Tuan-puan dikasih sekalian, kita ada satu lagi nama dia yatafakkarun. Yatafakkarun ini dia akan menghasilkan yang keempat yang kita sebut tadi. Ya? Apa dia yang keempat? First, data. 2, informasi. 3 apa tadi tu? Knowledge, ilmu. Keempat apa dia tu? Wisdom. Hikmah. Kebijaksanaan. Ini terhasil, tuan-puan, dengan yatafakkarun. Yatafakkarun ini bagaimana? Yaitu ilmu. Dia dasarnya dulu adalah ilmu-ilmu yang ada. Ilmu-ilmu yang ada dia proses. Prosesnya apa dia? Proses penghayatan. Proses untuk memasukkan ke dalam hati dan jiwanya. Ini menghayati kan masuk ke dalam, ya kan? Ya. Dia cuba untuk menghayati dalam bahasa sains lagi tu ada nama proses actualization ke apa. Saya minta maaf, saya istilah-istilah ini dia tak berapa pasti, ya. Ada satu proses actualization, ya kan? Tarik masuk dalam diri kita dan tuan-puan sekalian, proses penghayatan masuk ke dalam tersebut dan kita akan gunakan ilmu-ilmu kita yang ada dalam masa yang sama kita akan gunakan fikiran, rasa kita, perasaan kita, hati kita, maka berkumpul itu semua, itu nama dia yatafakkarun. Dan result dia nama dia apa? Wisdom. Maka ini kemuncak, tuan-puan. Maka Allah dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, kita tengok, tuan-puan, surah Al-Baqarah. Kata Allah, yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Itu surah Al-Baqarah ayat 269 halaman 45. Surah Al-Baqarah ayat 269 halaman berapa? 45. Boleh tulis.
Kaelia. Bagus. Collect, analyze, actualization. Yes. Masya Allah. Baik. So, proses ini, untuk tuan-puan, jadi cuba tengok tuan-puan surah Al-Baqarah tu dulu. Kata Allah, yu'til hikmata man yasha. Salah satu anugerah Allah Subhanahu wa taala apabila seseorang itu diberikan hikmah. Wisdom ini. Yu'til hikmata man yasha. Dia memberikan hikmah kepada sesiapa yang dia kehendaki. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberikan oleh Allah hikmah, maka sesungguhnya dia telah mendapatkan kebaikan yang banyak. Ini ya Allah, kalau orang dah dapat ni, banyak kebaikan yang akan dapat. Dan siapa orang yang akan sampai kepada peringkat ini? Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Itu ulul albab. Dan salah satu untuk tuan-puan dapat melakukan tafakur ini, tuan-puan perlu yadhakkarun namanya. Tuan-puan ingat balik tuan-puan apa yang tuan-puan dah belajar pada lepas, apa yang tuan-puan pernah dengar, apa yang tuan-puan pernah baca, apa yang tuan-puan pernah rasa. Tuan-puan perlu gabungkan itu, combine dia tu balik. Kemudian tuan-puan bawakan dalam diri kita. Maka hasilnya nanti akan menjadi hikmah. Dan untuk mendapatkan hikmah yang betul-betul pure daripada Allah, apa yang tuan-puan kena lakukan? Iaitu zikir. Tuan-puan kena zikir dulu. Maka dalam surah Ali Imran ayat 190, 191 yang menjelaskan lebih lanjut tentang ulul albab. Coba buka surah Ali Imran ayat 191 dan 190, 191. Halaman 75. Saya rasa ayat ini tuan-puan sering dengar juga. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan perbezaan siang dan malam terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi ulul albab. Ulul albab bukan hanya orang berfikir, tahu. Maka saya ketika sampai pada perkataan ulul albab, saya tak terjemahkan dalam bahasa Melayu kita. Sebab terjemahan itu tak berapa tepat. Ulul albab is ulul albab. Ia merupakan satu level keupayaan berfikir. Yang menghasilkan nanti satu hikmah nama dia. Orang yang bijak, orang yang hikmah tuan-puan, orang yang hakim, diberikan sebahagian daripada kehebatan Allah padanya. Dan kata Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ulul albab ini apa dia? Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Itu first ulul albab ini apa yang menjadi amalan yang lazim dia lakukan? Alladzina yadhkuruna Allah. Amalan yang lazim dia lakukan adalah dia tidak berhenti daripada mengingat Allah, berzikir, menyebut, menghubung kaitkan segala sesuatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ingat tuan-puan, zikir bukan maknanya hanya sebut subhanallah subhanallah saja, tidak. Maka zikir ada tiga bentuk tiga bentuk. Satu, zikir adalah memang melafazkan tadi itu melafazkan kalimah-kalimah yang ada nama Allah Subhanahu wa taala dalamnya. Seperti subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, zikir, kan? Itu zikir lisan nama dia, yang lafaz tadi itu. Kemudian ada namanya zikir
qalbi, zikir hati kita. Zikir hati ni tuan-puan kena faham ini. Bukan hanya maknanya hati yang ingat saja. Tak, hati yang mengaitkan segala sesuatu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila berlaku ini ni, ingat Allah dia. Apabila nampak ni, dia ingat Allah. Ya? Dan inilah orang yang biasa, orang awam, susah nak buat tu. Ketika nampak sesuatu, dia akan ingat dulu orang tu. Teruknya orang ni, aku belasah nanti ni, dia kata. Kan? Dia. So, orang yang ulul albab nanti, dia akan relatekan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengingat Allah selalu. Itu makanya berdiri, duduk, dan berbaring. Ya kan? Dan sentiasa mengingat Allah. Sebab segala sesuatu dia relate dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan dia merelatekan tadi tersebut, maka terkeluarlah dari mulutnya biasanya ketika dia nampak yang cantik, yang hebat. Masya Allah. Ya kan? Nampak benda yang ini tak betul? Subhanallah. Ya kan? Astaghfirullah. Dia kaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Biasanya kalau hati yang ingat Allah Subhanahu Wa Taala, mulut ini otomatik. Tapi sebaliknya, mulut yang menyebut Allah belum tahu lagi hati dia ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hati yang ingat Allah, insya-Allah mulut akan sekali menyebut Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, tuan-puan dan kasih sekalian, adalah zikir perbuatan. Iaitu ketika perbuatan kita cuba kawal sehingga hanya mengikut apa yang diinginkan oleh Allah dan Rasulnya sahaja, dan kita tidak melanggar apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka sebenarnya kita termasuk ingat Allah Subhanahu Wa Taala juga. So, ulul albab sifatnya itu. Dan tengok, selepas itu, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab ini bertafakkur. Dia zikir tadi ni, dia selalu mengaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika ada jumpa kes-kes tertentu, isu-isu tertentu yang ada di sekelilingnya, perkara-perkara tertentu yang nampak oleh dia, dia tafakkur. Dia maknanya dengan zikir dia relate dengan diri dia, dia masukkan ke dalam hati dia, dan dia cuba tarik apa yang dah dia pelajari dahulu, apa yang telah dia kenali ataupun ketahui, dan apa yang dia dengar, semua tu dia kumpul. This is, inilah dia ni. Biasanya yang akan dikeluarkan adalah satu wisdom, satu perkara yang bijaksana. So, tuan-puan dikasih sekalian, ini yang dilakukan oleh ulul albab. Tuan-puan dikasih dah 9.30 dah. Tak sempat lagi kita nak bincang banyak ni. Baru kita sentuh pasal ya tafakkarun. Tapi macam dah include dah. So, tuan-puan dikasih dah include dah. Itu ujung-ujung ayat tu. Jadi intipati daripada perbincangan kita tentang tadabbur surah An-Nahl ayat 11 sampai 14 tersebut. Kita 14 tak bincang lagi sebenarnya. Ayat 13 lagi. Ketahuilah tuan-puan, rizat daripada orang tafakkur itu apa dia tuan-puan? Dia akan sentiasa bersyukur. Itu makanya ayat 14 ujungnya diingatkan dengan apa dia tu? La'allakum tashkurun. Kalau nak tahu orang yang ulul albab, dia mesti orang yang bersyukur selalu. Sebab dia rasa kebesaran Allah. Apa tidaknya tuan-puan? Dia nampak langit, dia nampak matahari, dia nampak bulan, dia nampak pokok, tanaman. Itu ya Allah, ini pemberian Allah semua. Lagi aku nak komplain kan? Bersyukur. Apa nak kesan? Jalan terus. Apa yang sih? Tak apa, Ustaz, cuti. Hari ni
Anak saya ada kelas lah. Sarah ada kelas Mazid. Okay, bagaimana pula ciri-ciri ulul albab dan surah Ar-Ra'd? Banyak kita cerita nanti. Tapi saya tak boleh lah nak kaitkan semua. Saya kaitkan pada apa yang biasa dulu ya. Okey, sekarang ni soalan saya bagi tuan-puan untuk pertemuan ni dulu. InsyaAllah besok kalau Allah mengizinkan kita akan bincang. Kita sambung lagi. Nampaknya perbincangan kita mengenai ayat-ayat ini menarik dan ini penting sebenarnya untuk kita masuk kepada fasa selanjutnya, fasa yang Masya Allah ini merupakan bahagian penting, mukaddimah depan dia tuan-tuan macam ni ini sangat penting tak ada kelas Ustaz, Alhamdulillah cuti aja ke? Labor Day, betul lah. Allahu Akbar. Saya ni tak ingat hari dah. Allahu Akbar. Baik. Tuan-tuan dan kasih sekalian. Jadi, hasil, saya sambung sikit lah. Jadi, kalau betul tafakur seseorang, mesti bermuara kepada rasa syukur yang tak boleh nak digambarkan dengan kata-kata. Rasa syukur yang tak berhenti-henti dalam kehidupannya. Ya Allah, apa lagi aku yang tak perlu syukuri, tak boleh syukuri. Banyak perkara yang Allah syukuri. Maka dengan syukur tuan-tuan ini ujian yang Allah datangkan, insya-Allah remeh saja bagi tuan-tuan, bukan satu isu besar bagi tuan-tuan. Sebab tuan-tuan melihat benda lain yang lebih besar. Yang menjadi masalah kita ini tuan-tuan, ujian yang datang tu kita lupa yang besar-besar lain ni lalu kita heret, kita besarkan yang kecil ini, lalu kita bawakan dalam diri kita bawa tu. Itu je lah yang dipikir selalu. Duit tak ada, duit tak ada, duit tak ada, duit tak ada. Itu yang dia sebut. Duit tak ada, duit tak ada. Tapi kita cuba ini. Cuba ambil pendekatan ini. Maka Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan, pada masa kita memperoleh hidayah, kita perlu melakukan perkara-perkara ini. Walaupun ayat ini tak disusun dengan pertama, iaitu ada collect data tadi kan, dan kemudian analisanya, kemudian nak kesimpulan, kan? Tapi puan dan kasih sekalian, inilah step yang perlu kita lakukan untuk berjaya dalam kehidupan kita. Jangan kita mengambil keputusan hanya berdasarkan kepada orang cakap. Hanya satu ini je, cuma satu sumber saja. Jangan. Kita perlu menggunakan potensi Allah yang bagi yang lain. Baca, kaji. Kemudian apa? Tuan-puan perlu gunakan mulut tuan-puan. Tuan-puan cakap ke orang, cerita ke orang, bagi tahu apa yang tuan-puan dapat, apa tuan-puan jumpa. Barangkali dengan itu akan menjadi sumber kepada kehidupan tuan-puan kasihan. Allah Maha Kaya. Masalahnya step-step ini orang tak lakukan dalam kehidupannya. Dia ketepikan. Dia malah nak fikir, kata. Jangan tuan-puan dan kasihan. So, inilah jalan untuk kita berjaya hidup di dunia ni. Kalau follow this rule, insyaAllah hidup dunia. Dan untuk berjaya di akhirat, kita kena follow ini juga. Mau tak mau kita kena ikut ni. Kita boleh tak boleh ambil sesuatu senang je. Ambil tak kisah je. No. Ignorance itu tak boleh. Kita kena ambil berat. Ambil beratnya. Tapi
saya ingatkan pada tuan-puan, kalau ingin tuan-puan berfikir tuan-puan terasa ringan, iringi dengan zikir. Yang menjadi masalahnya adalah, Ustaz, saya duk fikir ni Ustaz, terbakar ni, panas ni. Ya, dah berasap ni. Why, tuan-puan? Kenapa dia boleh berasap, tuan-puan? Ini ibarat dia orang kata, kan? Ya. Sebenarnya itu disebabkan awak bergantung pada diri sendiri, pada kepayaan akal. Yang akal kita terhad. Cubalah bergantung dengan Allah yang unlimited power, ya kan? Ya. Dengan cara apa? Dengan tawakal tadi tu. Selalu minta ke Allah, yes, engkau pasti akan bagi Allah, ya. Keluarkanlah, munculkanlah idea-idea yang boleh aku gunakan untuk ini. Ya. Masa yang sama kita gunakan potensi-potensi kita ada, ya kan? Ilmu-ilmu yang kita sudah ada. Ingat tafakur tadi, tuan-puan kena collect ilmu tersebut, tuan-puan combine, ya kan? Ilmu yang tuan-puan dapat daripada ustaz, ya kan? Ilmu yang tuan-puan dapat daripada pakar-pakar yang lain, tuan-puan kena gabungkan. Ya? Jangan ambil dengan ustaz je. Ya? Ustaz ni ilmu dia, ilmu ikut apa yang dia adalah, ya. Tuan-puan dan kasih sekalian, saya rasa cukup itu dulu. InsyaAllah kita akan bincang lebih lanjut. Kita ada lagi beberapa hari ke depan untuk dapat kita menyempurnakan kefahaman kita terhadap surah An-Nahl ini. Ingat, nampak tak tuan-puan dan kasih sekalian? Al-Quran, kitab panduan hidup. Ya. Inilah bukti Al-Quran itu hidayah. Ya. Hidayah. Masalahnya ada orang membaca, tuan-puan, membaca literal saja. Bukan membaca untuk mengambil panduan hidup. Maka saya melalui tadabbur saya mengajak kita semua untuk mengambil Al-Quran sebagai hidayah itu. Hudan linnas tadi. Dan saya yakin kalau pendekatan Al-Quran ini diamalkan oleh orang bukan Islam, ini pasti akan menjaya juga. Tapi sayang, sekarang ini orang bukan Islam amalkan, orang Islam ketepikan. Ini jangan seperti itu, ya. Kesian. Inilah yang berlaku dilema kita orang Islam ni sekarang, tuan-puan. Ulama selalu mengingatkan, tidaklah mundur umat Islam ini melainkan ketika mereka meninggalkan Al-Quran. Ingat, Barat maju disebabkan mereka meninggalkan Injil yang mereka ada-adakan. Tapi ketahuilah, Islam mundur disebabkan meninggalkan Al-Quran. Dan Islam akan maju jika mereka menjadikan Al-Quran ini sebagai betul-betul panduan hidup. Bukan hanya sebagian-sebagian. Kalau Allah ingatkan, tuan-puan, ada orang ambil Quran ini sebagian-sebagiannya. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Adakah kamu beriman dengan sebagian kitab dan kamu kufur dengan sebagian lain? Dan itu realiti orang Islam sekarang. Sebagian ambil, sebagian lagi dia abaikan. Tak peduli. Jadi, membebel pula saya. Tak maaf, ya. Saya rasa setakat itu dulu, tuan-puan dan kasih sekalian. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya. Pada kita semua, saya mohon kemaafannya. Ya, banyak di sini, tuan-puan dan kasih sekalian. Masya Allah. Ya. Ya, ayahanda zikrullah, sentiasa berhubung, connected pada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul. Ya. Ya. Kak Rubiah. Ya. Betul, ya. Masya Allah, Kak Hawa. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, jumpa lagi besok, kalau Allah panjangkan umur kita. Dan yang sekali lagi, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.